meninggalkan lebih banyak. Tapi gentleman kan. Dan tadi tu okey. Yang jatuh tergolek okey. Biasa. Oh dah biasa, bagus. Bagus. Kalau tak ada. Hai. Alright. Okey boleh tarik lagi dua. Dapatkan automatic please. Satu lagi. Okay dah, just continue. Kaki mana kaki? Dua tapak. Saya tak nak dekat. Saya tak boleh ni. Sebab tadi ada yang langgar-langgar. Macam ni eh. Dua tapak. Jangan dekat. Cara jalan tu kena giling sikit. Mana lagunya? Dia lagu ni. Jalan macam tu lagi macam nak masuk pintu jalan itu. Jalan macam tu. Jalan macam tu. Aku nombor satu. Salon nombor satu kat pintu. Cheese. Okay, okay. Mana lagunya? Get ready players, get ready. Joget sikit. Amboi pizza. Laju lagi. Amiru dah aim nampak. Sebab ni. Dah keluar sikit. Keluar sikit.